Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar guys? Okey, hari ini masih full bercuti. Tapi tak dapat nak pergi memancing kerana banyak urusan yang tertangguh. So hari ini Abang Saiful nak pergi servis kereta. Servis kereta kat member lah, kan? Kita support dia. So nanti kita pergi satu bengkel di satu kawasan kampung di dalam Felkra Nasaruddin Perak. Felkra Nasaruddin ni terletak di kawasan Perak Tengah. So Abang Saiful dah lama dah dengan beliau yang berkemahiran. So sekarang ni dia dah buat sendiri, buat kat rumah. So servis tu berkesinambungan lah, daripada kedai bawa ke sekarang ni lah cara dia. Dia dah buka bisnes sendiri, alhamdulillah. So Abang Saiful biasalah kan, kita support lah member-member kan. So nanti boleh kita tengok kat rumah dia nanti ya. Nak tahu siapa pemain tu? Stay tuned. Rumah kedai di sekitar Seri Iskandar ni. Okey, inilah dia kedai spare part. Abang Saiful beli barang nanti. So apa-apa pun, jom kita tengok apa keperluan yang boleh kita beli untuk servis kereta hari ni. Okey guys, Abang Saiful baru saja keluar daripada kedai spare part dan membeli keperluannya untuk servis kereta, iaitu minyak pelincir dan juga oil filter. Hari ni servis tukar minyak hitam je. So nak tahu je nama apa. So inilah dia yang biasa Abang Saiful pakai. Okay. Alright. Okay guys. So apa lagi? Jom kita gerak menuju ke destinasi. Okay, kita akan masuk ke simpang Felkra Nasaruddin. Inilah dia guys. Saya kena tergantung. We'll be right back.
mesra dengan seafood woman kita yang abang sebut sebutkan tadi tu. Beliau ialah Sifu Yazid. Memang terbaik. Okey. So kita baru lepas tukar yang hitam dan kita nak tengok test drive lah kan. Ini dia Sifu Yazid. Corner bunyi, corner. Dia corner ni macam ada bunyi-bunyi sikit lah. Tapi tak tahulah, kadang-kadang kereta ni kuat-kuat mengada. Bila dengar dengan komen lah, mulalah dia senyap. Senyap je. Itu nampak kamu kata senyap kan? Ini dia Sifu Yazid tu. Terima kasih Abang Sepo. Sama-sama. Terima kasih. Okay guys, kalau ada rasa nak cuba kan, nak cuba sentuhan tangan omen kita ni, datanglah ke kedai beliau di kampung, bukan kampung, di Felkra Nasaruddin Belia. Senang je nak cari. Nanti abang bagi Google Maps sekali ya. InsyaAllah. Okay guys, thank you Yazid. Okay, ini dia. Belakang sana ada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Atas ada lagi. Wow. Ini kalau orang tak tahu, tak percaya lagi kemampuan beliau. Ini adik ke Zik? Adik. Apa nama ya? Zaki. Oh, Mak Zaki ni dia. Handsome orangnya. Dah kahwin belum, bang? Udah. Alamak, udah. Aku meneruskan perjalanan untuk balik rumah. So, nak singgah sekejap ke Bubur Perak. Bubur Perak. Ya. Lama tak singgah sini. Nak cari tengok bubur apa yang best. Tengah sejuk-sejuk hujan ni. Jom. Okay guys, inilah dia menu untuk minum petang masa kuat ini. Bubur pengat keladi. Okay, kesana masa kuat untuk pagi ni. Swiss kereta ya. So insyaAllah nanti kalau ada yang nak tanya pasal kenderaan ya, tentang apa, baik boleh kenderaan, nak tanya apa-apa sajalah tentang nak pomen kereta, bolehlah contact Sifu Yazid tadi ya. Okay, so di sini abang tinggalkan nombor telefon Sifu Yazid di sini. Okay. Okay guys, jumpa lagi di lain video insyaAllah. So pada rakan-rakan yang masih belum lagi subscribe, okay, like dan view video Mas Saiful, sudi-sudikanlah ya. Dan kepada yang rakan-rakan dah sentiasa mengikuti video Mas Saiful, Mas Saiful ucapkan berbanyak-banyak terima kasih kerana sokongan kalian tu. Semoga Allah sahaja yang membalas ya. Semoga Allah sahaja yang membalas, insyaAllah. Okay guys, jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.